would be honest, I would go. السلام ورحمة الله وبركاته. يا Thank you.
Halo. Ah, Din. Hai, hai, hai. Hai. Tinta? Apa? Belum ya? Belum. Kali mah tinta di jelai mah. Ya? Di mana jelai kali mah? Kalau ikil pire wa kejarna wala. Itu gak tau. Ola tadi tak kur merban leh, tak kur mijeris. Tak kebe amo. Oh, tu nin malah kalau ni cinta no. Oh, itu mah. Kau wah wah, rader wah. Tos ni lama ringkal misalnya kita tu ni orang. I'm going to go to the house. Ya, saya ini, Pak. Aku pilih sekarang malah aneh jerah lo, ya, Kak Ina. Ini harus terlalu serah, Pak.